ambil video. Aku biasa kecil orang kurang ya. Aku ngeri nak tengok. Bahaya. Dia kawan dia kuat. Ha ah, cikgu kuat memang. Abang, adik, what do you doing? Angkat, angkat sekarang. Adik, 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 adik. Adik. Jangan, jangan. Eh, dah sudah, sudah, sudah. Ina. Boleh masuk ah. Okey. Masuk. Laci minum kak ya dulu. Jangan jangan. Tapi kita cuci dia main dekat rumah. Jelas. Wow, what are you doing? What are you doing? Eh, adik, don't do that. Don't do that. Don't do that, adik. No, no. No. Ini satu orang. Thank you.